Baik, dalam tempoh 5 hari, lebih 700 terbunuh di Lebanon. Kempen pembunuhan Zionis ke atas negara itu akan diteruskan selepas Tel Aviv menolak bulat-bulat cadangan gencatan senjata yang diusul Amerika dan Perancis. Dan tindakan itu membuka satu lagi episod malapetaka dahsyat di Timur Tengah. Israel nekat melakukan serangan darat dan udara menggunakan alasan sama dan lapuk. Konon hanya mahu menghapuskan Hezbollah. Antara yang terbunuh dalam serangan rejim minggu ini, ketua unit drone Hezbollah, Muhammad Sur, 51 tahun. Bagaimanapun, jumlah besar korban adalah orang awam. Et je pense que ce serait une faute de la part du Premier ministre de la refuser parce qu'il prendrait la responsabilité d'une escalade régionale, évidemment de nouvelles victimes civiles au Liban, mais une escalade bien au-delà que nul ne maîtriserait. Sementara itu, Menteri Keselamatan Israel Itamar Ben-Gvir mengugut akan meletak jawatan jika gencatan senjata kekal dicapai dengan Hezbollah. זה הזמן להמשיך לעקוד בחיזבאללה שוק על ירח, בדיוק כמו שצהל עושה כעת בלבנון. זו הסיבה למה אסור להרפות מהלחץ, אסור לחדול מהאש. במידה ותחתם הפסקת אש, עוצמה יהודית לא תהיה מחויבת לקואליציה על כל המשתמע מכך. אם הפסקת האש הזמנית תהפוך לקבועה במסגרת הסכם קנייה והפקרה, נתפטר מהממשלה.